Assalamualaikum. Okey, kali ini kita nak mereview manga One Piece chapter 1063. Seperti spoiler yang saya beritahu sebelum ini, kita telah melihat satu pergerakan yang telah dilakukan oleh satu kumpulan lanun yang telah menjadi fenomena dalam dunia One Piece. Sebelum ini kita dah melihat yang mereka telah menyerang buah Hancock untuk mendapatkan Devil Fruit buah Hancock. Tapi perancangan itu tidak berjaya setelah munculnya Raja Kegelapan iaitu Rayleigh. Tapi pada chapter kali ini, kru ini melakukan perancangan yang seterusnya kerana mereka mahu mendapatkan Poneglyph. Jadi, kalau sebut pasal kru lanun yang menjadi satu fenomena, ia semestinya adalah kru Blackbeard ataupun juga dikenali sebagai Kurohige. Tapi bukan setakat itu sahaja, cover page untuk chapter kali ini juga telah mendedahkan satu info yang cukup penting. Dan bagi saya, info itu cukup besarlah kepada para peminat One Piece. Jadi saya pun tak sabar nak menceritakan dengan lebih mendalam apakah yang telah terjadi pada chapter kali ini. Jadi jom teruskan dengan manga One Piece chapter 1063. Judul untuk chapter kali ini telah diberi judul The Only Family I Have Got, ataupun dalam bahasa Melayunya satu-satunya family yang aku ada. Dan cover page pada chapter kali ini kita dapat lihatlah yang keadaan di Walker Island telah pun menjadi ais, dan kita juga dapat lihat yang Cracker juga telah membeku menjadi ais. Broly juga telah menangis setelah puding dicolik. Jadi disebabkan keadaan seperti ini menjadi satu pertanyaan kepada kita, siapakah yang melakukan semua ini? Kalau kita lihat situasi ataupun keadaan menjadi ais, kita mesti ingat satu karakter lah, iaitu Aokiji. Jadi kalau benar-benar ini adalah perbuatan dari Aokiji, bagi saya cukup luar biasa lah. Dan ada juga yang berteori yang Aokiji ni dia colek puding ni sebab nak bawa ke Blackbeard Pirates untuk tujuan membaca Poneglyph. Jadi itu sekadar teori lah. Lalu tirai pada chapter kali ini telah dimulakan dengan keadaan ataupun kita dapat lihat yang Chopper, Luffy dan Bonnie kenyang makan begitu banyak pada chapter sebelum ni, dan kita dapat lihatlah yang mereka bertiga dah menjadi gemuk. Jadi selepas tu Atlas pun datanglah bertemu mereka bertiga dengan Jinbei, dan dia pun katalah, "Wow, kamu semua memang kuat makan sehingga kamu semua menjadi gemuk." Tapi Jinbei pun katalah yang dia sememangnya dah gemuk. Dan selepas tu kita dapat lihatlah yang keadaan di tempat tersebut. Sebelum ni kan tak ada orang, tiba-tiba dah muncul beberapa karakter yang lain dan menjadi bising lah. Jadi Bonnie pun katalah yang mungkin mereka ni tadi tak memunculkan diri sebab mereka malu macam tu lah. Jadi selepas tu kita dapat lihat yang Luffy, Bonnie, Chopper mereka telah memakai pakaian dekat situ, pakaian robot ataupun futuristik. Walaupun ni pakaian robot, tetapi apabila Luffy, Bonnie dan Chopper ni dia pakai, mereka ni rasa ringan lah. Kira tak berat pun baju ni, kira macam baju masa depan. Cuma nampak je berat, padahal bila pakai tu ringan je. Jinbei pula dia pakai baju Hawaii. Kemudian Bonnie pun katalah yang dia nak kena jumpa Vegapunk sebab dia ada perkara yang dia perlu selesaikan dengan Vegapunk. Tapi Luffy tiba-tiba kata itu Kuma. Dan kita dapat lihatlah kemunculan Kuma. Tapi saya rasa tu bukan Kuma, cuma Pacifista, dan sedang menuju ke arah mereka. Penampilan dari Pacifista tersebut memakai pakaian robot dan ditulis polis, seperti dia ni pengawal dekat tempat tu lah. Jadi tidak lama selepas tu kita dapat lihatlah yang Pacifista tersebut cuba menyerang mereka semua dengan laser beam. Dan kita dapat lihat kesan dari serangan laser beam telah menyebabkan satu letupan yang cukup besar lah dekat tempat tu. Jadi Luffy pun mengambil keputusan dan dia cuba menyerang Pacifista tersebut. Tapi tiba-tiba Bonnie telah mengambil keputusan dan dia telah menghalang serangan Luffy tersebut, dan Pacifista tersebut pun berjaya menyerang untuk kali kedua lah kepada mereka. Jadi Luffy pun dia agak bengang sikit lah dengan Bonnie apa yang dia telah lakukan. Dan kita dapat lihatlah satu scene yang agak emosional, di mana Bonnie dia kata itu adalah ayah aku, Kuma adalah ayah aku. Jadi kita dapat lihatlah reaksi yang terkejut daripada Chopper, Luffy dan Jinbei. Sebab sebelum ni pada chapter lepas, Bonnie dia ada sebut yang Vegapunk ada buat sesuatu dekat ayah dia, tapi dia tak sebut pun itu Kuma. Jadi dekat chapter kali ni mereka dah tahulah yang ayah Bonnie adalah Kuma. Dan kita dapat lihatlah yang Bonnie sekali lagi merayu supaya tidak menyerang Kuma ataupun Pacifista tersebut kerana dia kata yang Kuma adalah ayahnya. Dan kita juga dapat lihat sedikitlah flashback Kuma yang dulu, nampak macam ayah yang biasa, manusia yang biasa, nampak macam doktor pun ada juga. Tapi Luffy dia tak kisah pun dengan Bonnie ni sebab dia kata ni bukan Kuma yang Bonnie anggap kan, kerana itu hanyalah Pacifista. Lalu babak seterusnya telah beralih ke adegan yang cukup seru, cukup luar biasa, di mana ia telah terjadi di satu lautan di New World. Kita juga dapat melihat yang kapal Blackbeard
ada di atas lautan tersebut dan kapal Law ada di bawah lautan tersebut. Lalu Law dan kru dia pun ada perasan lah tentang gemparan yang sedang dilakukan di atas laut tersebut. Jadi tidak lama selepas tu kita dapat lihat yang Law telah menjadi perempuan. Bukan setakat Law, Beppo pun sama. Jadi macam beruang betina. Dan disebabkan Law menjadi perempuan adalah beberapa kru dari kumpulan Law tu tiba-tiba dia sukalah dekat Law sebab Law kan nampak cantik kan. Tapi last sekali bukan hanya Law dan kru-kru Law yang lain juga telah menjadi perempuan. Namun disebabkan Law mempunyai haki dan dia menggunakan hakinya untuk menghalang kekuatan tersebut. Dan akhirnya kapal mereka pun telah naik ke paras laut lah. Dan apabila mereka naik ke paras laut, mereka dapat lihat yang rupa-rupanya ini adalah perbuatan dari kru Blackbeard. Dan kemampuan mengubah perempuan tu rupanya datang dari Dog Q. Dan kita juga dapat mengetahui info yang nama Devil Fruit Dog Q adalah Seek Fruit, di mana kemampuan dari Devil Fruit tersebut adalah ia mampu memberikan penyakit kepada orang lain dan orang lain akan berjangkit dengan penyakit tersebut. Selain itu, kita juga dapat melihat kemampuan dari Van Ager, dan nama Devil Fruit dari Van Ager adalah Wak Buat Fruit, iaitu kemampuan dia adalah meneleport orang lain. Dan kemampuan seterusnya adalah dari Devil Fruit Burgess, Buff Fruit. Devil Fruit itu akan membuatkan Burgess menjadi semakin kuat, bertambah kuat dari yang dululah. Dan kita dapat lihat selepas tu Van Ager telah memindahkan Burgess ke sebuah pulau yang berdekatan dengan Law. Lalu Burgess telah menggunakan kekuatan Devil Fruitnya dan dia mengangkat satu gunung di pulau tersebut dan cuba menyerang kru Law. Jadi Law pun agak terkejutlah dengan kemampuan yang ditunjukkan oleh kru Blackbeard ni, dan dia pun katalah ini kekuatan yang sangat luar biasa dan kekuatan superhuman. Dan disebabkan tu Law tak pelik lah kenapa bounty kru Blackbeard ni naik dengan mendadak. Rupa-rupanya disebabkan Devil Fruit yang mereka punya. Lalu selepas tu kita dapat lihat yang Law telah memindahkan mereka bahagian yang lain untuk mengelak daripada serangan tersebut. Dan selepas tu Blackbeard sambil menunggang Stronger dengan Dog Q telah menuju ke arah Law. Dan Law pun katalah, apa yang kau mahukan Blackbeard? Lalu Blackbeard pun katalah, aku dah boleh expect selepas kau, Luffy dan Kid mengalahkan Kaido, aku yakin salah seorang daripada kamu semua pasti akan datang dekat sini. Dan selepas kau mengalahkan Kaido, kau pasti mempunyai poneglyph kan Law? Jadi disebabkan keadaan itu, aku akan merampas poneglyph tersebut daripada kau Law. Dan kita dapat lihat yang Law pun sudah bersedia untuk berhadapan dengan Blackbeard ni. Dan dia pun berkatalah, jadi siapa yang menang, dia yang akan dapat semuanya. Dan tamat untuk alur cerita manga One Piece chapter 1063. Jadi bagaimana menurut korang? Apakah situasi yang akan terjadi pada Law akan datang? Adakah dia akan mati? Adakah dia akan survive? Ataupun Law akan menang? Dan possibility untuk Law akan menang agak sukar lah. Dan untuk chapter minggu depan tiada break, jadi kita akan dapat minggu depan chapter terbaru. Akhir kata saya Bro Aiman, thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.